one shows the apparatus to set up to determine the empirical formula of magnesium oxide. So which step is correct to ensure the magnesium ribbon burn completely? Okay, pertama sekali awak kena fokus apa dia punya, dia punya kehendak dia. On. Apa kehendak dia? Matlamat dia adalah is to burn completely. Sebab setiap step-step yang kita buat tu ada purpose dia. Ada purpose dia kenapa dan kenapa. So sekarang purpose dia adalah untuk so to ensure the magnesium ribbon burn completely. Lengkap, terbakar dengan lengkap. So awak rasa apa jawapannya? D. Bagus, pandai dah D. So sambil tu kita ulang kaji juga. Apa purpose kita raise the crucible? Kita buka penutup bangkok pijar sekali sekala. Apa kita punya tujuan kita? Untuk oksigen masuk dalam bagi react dengan magnesium ribbon. So ini to allow oxygen gas to react with magnesium ataupun kita kata untuk membenarkan, okay, untuk membenarkan oksigen bertindak balas dengan magnesium. Okay, kalau B tu apa dia punya? Kalau B tu apa dia punya purpose dia? Kenapa heat magnesium strongly? Kenapa kita kena panaskan dengan kuat? Okay, ini pun sebenarnya untuk heat the magnesium ribbon strongly ni sebenarnya adalah untuk allow oksigen to react dekat mana-mana celah-celah yang ada magnesium lagi. Tapi kita only can open the leaks ataupun kita boleh buka dan panaskan dengan kuat apabila majority, apabila dah hujung eksperimen yang mana kita dah tahu kebanyakan magnesium dah bertukar kepada magnesium oxide dan tindak balas tu dah stop. Maksudnya dah tak terlalu aktif. Asal-asal tu kita kena tutup cepat-cepat sebab dia waktu tindak balas tu terlalu aktif, dia punya white fume ataupun wasap putih dia akan berlumba-lumba nak keluar. So kita kena tutup cepat-cepat. So bila dia dah kesemuanya dah bertindak balas, hampir bertindak balas, barulah kita boleh buka dan panaskan dengan kuat. So ini tak ada kaitan sangat dengan kita punya precaution. So C, tutup mangkuk pijar dengan penutupnya. Cover the crucible with its lid as soon as the magnesium ribbon starts burning. So ini kenapa kita kena cover dengan cepat? Sebab apa? Prevent apa tak tahu. To prevent ataupun to avoid the white fume from escape. Kita nak mengelakkan daripada wasap putih terbebas ke persekitaran, to the surrounding. Okay, so yang paling tepat adalah repeat the process of heating, cooling and weighing. Sebab kalau dia dah constant, maksudnya semua magnesium already converted to magnesium oxide. Okay, so dan number 15, number 16. The decomposition, penguraian. Teacher dah beritahu kalau decomposition ataupun penguraian maksudnya daripada satu bahan menjadi lebih daripada satu hasil. So sekarang ni dia beritahu lead to nitrate. So kena cari apa chemical formula untuk lead to nitrate, kena pecahkan. Lead to nitrate maksudnya daripada lead to ion dan juga nitrate ion. Formula ion untuk lead to adalah Pb2+, untuk nitrate ion adalah NO3-. So kita crosskan dia. Ini satu crosskan, dua crosskan. So kita akan dapat PbNO3-2. So ini adalah kita punya bahan yang terurai. So daripada satu bahan dia akan decompose kepada lebih daripada satu. So dia beritahu decompose become lead to oxide, nitrogen dioxide and oxygen. So kita kena cari satu-satu apa chemical formula, formula kimia untuk hasil dia. Okay, so lead to oxide ni dah mudah dah. Dia ada Roman number. So maksud dia lead kat sini, dia cas dia Pb2+, oxide O2-. So 2 dengan 2 crosskan dia akan jadi
2, 2. So kita kecilkan jadi PbO. Tambah nitrogen dioxide. Di ni maksudnya oxide ion ada 2. So NO2, nitrogen dioxide. Kalau nitrogen saja, kalau nitrogen gas N2. Macam kita tengok contoh soalan sebelum ni yang tentang volcanic eruption. Peletusan gunung berapi sebelum ni, nitrogen gas N2. Nitrogen dioxide NO2. Okay, tambah dengan oksigen gas. Tambah oksigen gas O2. Okay, so selesai yang ni, kita sekarang nak balance kan. Macam mana kita nak balance kan, macam teacher beritahu, cari unsur mana yang hanya ada duduk dekat satu tempat. Kalau tengok ni yang terlibat adalah unsur Pb, N dengan O. Kalau kita tengok O, O ada dekat sini, O ada dekat sini, O ada dekat sini. So O lah yang paling last. Mana bilangan yang paling banyak, dia paling last kita settle. Sebab bila dia paling banyak, dia ni tak eksklusif. Kita kena cari siapa yang eksklusif. So kat sini yang eksklusif adalah PB ataupun N. Maksudnya PB kat sini, N pun dekat sini. So kita tengok PB 1, 1. So tak perlu kacau. N, N dekat sini ada 1. N kat sini ada 2 kan? 2. Ha, so N kat sini ada 2. So kita letakkan 2 dekat depan. So bila letak 2 dekat depan, maksudnya 2 ni N dah jadi 2. O pula. Sekarang N dah selesai. PB dah selesai, O pula. Kita kira O yang kat sini ada 1, daripada PBO ada 1, tambah daripada NO2 ada 2, darab 2, 4. Tambah O kat sini ada 2. So bersamaan dengan 4, 5, 6 tu 7. So O kita ada 7. O kita kat sini ada berapa? 3 darab 2, 6. 3 darab 2, 6. So bila macam ni, macam mana kita nak buat? Siapa yang kita nak kacau, sebab kita tengok kat sini ada 7, kat sini ada 6. Ha, so kita nak jadikan ni, kita kena letak, nak tak nak kena letak 2 kat sini. Awak tak ada cara lain, kena letak 2 kat sini. Teacher, kenapa letak 2 kat sini? Memanglah nombor lepas perkali 1 adalah 2. Tak boleh lah awak kata, teacher saya tak sukalah, saya nak letak 5 kat sini. Nombor bertuah saya 5. So katalah awak letak 5 kat sini, oh jadi cacah marbah awak. Awak punya O je 3 kali 2, 6 O darab 5 dah 30. So sebab tu step apa-apa step dalam balance chemical equation, kita upkan dia sikit-sikit. Satu dah tak balance. So kena upkan kat sini jadi 2. Kita nak tak nak kita kena balancekan kat sini. Kat sini dulu sebab ini ibu dia, semua dia kat sini. So kita kena letak kat sini 2. So bila 2 kat sini, okay. So yang lain ni kira kita settlekan, kena settlekan daripada orang kata daripada A balik. Kena ulang balik. So kita listkan. Okay, PB kat sini ada 2, N ada 2, 2 darab 2, 4, O ada 3 darab 2, 6 darab 2 lah 8. Macam teacher kata jangan balancekan O. O ni yang paling last. Balancekan sama ada PB ataupun N. So PB nak tak nak sini ada 2. Automatik sini pun kena letak 2. Sebab bila PB kat sini 2, sini tak ada tempat lain dah boleh balancekan PB. Hanya dekat PBO saja. Dekat NO2 tak ada PB. Dekat O2 pun tak ada PB. So ke automatik kena letak 2 kat depan ni. So PB kat sini dah 2. Terusnya kita balancekan N. Kalau kita tengok N tadi 2 tu kena padam balik lah. Sebab kita dah ubah kita punya depan tadi. N kita ada 4. Kat sini ada 1. So letakkan 4. So bila letak 4 dekat sini, N dah 4. Check O. O kat sini ada 2. Tambah 4 darab 2. 4 darab 2 lah 8. Lepas tu betul lah 8. Lepas tu darabkan dengan tak darab. O2 ada 2. So dapat berapa? 12. Okay sorry, ni kat sini O kat sini bukan kat sini, O kat sini 3 darab 2, 6 kan?
3 darab 2, 6. 6 darab 2? 12. 12. Ah, tadi teacher salah kira yang mula-mula. 3, oh ada 3, darab 2, 6. So 6 darab dengan 2, 2, 12. So dah, dah sah, sama. Yeah. Itu cara dia. Kena step by step macam tu. Tapi sebenarnya tak banyak pun yang cara dia susah macam ni. Mungkin dalam 10 ada 3 ataupun mungkin ada 2 je yang susah macam ni. Yang lain tu biasa buat 2-3 kali je dah balance dah. Okay. So ni soalan ni memang khas untuk menyusahkan. Jadinya memang susah soalan dia. Ada step dia banyak sikit. So jawapan dia T. Okay. Kita tengok dekat soalan 17. Okay. Untuk to determine, untuk mengenal pasti to empirical formula, formula empirik. Okay. Untuk mencari formula empirik ada dua cara. Awak ingat ada dua cara. To determine empirical formula, untuk menentukan formula empirik ada dua cara. Pertama, mangkuk. Mangkuk emas. Apa mangkuk emas? Mangkuk ni yang pakai mangkuk pijar. Memang dia pakai mangkuk. Awak nampak mangkuk, nampak macam ni je tahu mangkuk kan? Tahu ni mangkuk. Mangkuk macam ni. Ini mangkuk ke ni? Ni mangkuk, nampak rupa mangkuk tak ni? Tak. Ha tak. Ini kita kata tiup. Okey, kalau untuk tiup, tiup selain selain mas. Siapa itu mas? Mas ini adalah apa dia? Magnesium. A ni untuk aluminium. Aluminium dan Z untuk zinc. So zinc. Maksud dia bila dia kata nak untuk menentukan formula empirik yang selain si mas. Selain si mas, dia bukan mangkuk. Ha. Kenapa dia bukan mangkuk? Sangat senang. Sebab dia kurang reaktif. Okay. Kurang reaktif berbanding hidrogen. Okay. Saya ulang balik. Kenapa dia kena pakai tube selain mas? Selain mas kena pakai tube pembakaran kerana dia adalah less reactive ataupun kita kata sebagai less reactive than hydrogen. Okay. In electrochemical series. Dalam siri elektrokimia. Less reactive than hydrogen in electrochemical series. Kalau yang untuk mangkuk ni dia more reactive ataupun lebih reactive compare to hydrogen. Compare to hydrogen in electrochemical series. Macam pernah dengar je electrochemical series yang tadi. Yang tadi kat kelas kimia pening tadi tu lah, electrochemical series. Okay, so more reactive compare to hydrogen. Maksudnya kedudukan mas ni duduk dekat atas hydrogen. Tapi kedudukan selain mas, contoh dia siapa? Contoh dia aluminium, contoh dia lead ataupun plumbum, contoh dia lagi kuprum, copper, silver, argentum, tu dia kedudukan dia bawah mas. So dia kena pakai tube. Mana yang mas, ingat je, M mangkuk, M mas. Okay, so sekarang soalan tanya. Yang manakah menerangkan mengapa kaedah ini tidak sesuai untuk magnesium oksida? Why it is not suitable for magnesium oxide? Not suitable. So kalau kita tengok magnesium burns vigorously, ini tak ada kaitan. Membakar, terbakar dengan sangat cergas, salah. Magnesium explode, salah. Magnesium is more electropositive than lead. Magnesium lebih electropositive. Okay, kalau ini C dengan D ni yang selalunya pelajar mungkin dia boleh cenderung untuk silap. So yang lebih tepat macam teacher cakap dia adalah tentang hydrogen. Hydrogen. Okay, kena kaitkan dia dengan hydrogen. So the answer is D. Sebab apa kena kaitkan hydrogen? Bagus. Jawapan dari D. Kenapa kena kaitkan hydrogen? Sebab dekat tiup ni,
kita pakai hydrogen gas. Sebab tu kita kata bila kita kena pakai hydrogen gas untuk logam yang kurang reaktif, iaitu yang lebih rendah kedudukannya daripada hydrogen dekat dalam siri elektrokimia. Bila kita nak tengok empirical formula, kena highlightkan tentang kedudukan logam dengan hydrogen. Okay. Ataupun bandingkan kereaktifan logam tersebut dengan hydrogen. Maksud dia kat sini, katalah kalau kita letak magnesium dalam ni hydrogen gas kan? Dalam ni ada hydrogen gas. Teacher letakkan magnesium kat sini, hydrogen gas ni bila masuk kita panaskan, magnesium ni buat dek je. Awak tahu tak orang Perak buat dek? Pernah tengok tak buat dek? Orang kalau orang Johor cakap, eh orang cakap dengan dia buat dek je. Tahu buat dek? Tahu tak buat dek? Buat dek tu? Buat dek tu maksudnya apa? Buat tak tahu. Mak buat tak tahu, buat dono je buat dek je. Macam itulah magnesium. Tak buat dono buat bodoh je kan. So bila hydrogen ni jumpa dengan si magnesium ni, dia buat bodoh, dia buat dono je. Buat sakit hati. Sebab apa? Magnesium ni lebih hebat, lebih tinggi kedudukan dia. Dia lebih reaktif daripada hydrogen. So hydrogen siapa? Macam itu kan. So hydrogen sebab tu dia tak boleh. Tapi kalau hydrogen boleh tunjuk kuasa dia dekat yang bawah dia. Contoh dia macam cuprum, plumbum, silver ataupun magenta. Okay, good. Okay, good. So last kali nombor 18. So sini soalan last. Oh, ada second last. Okay, 18 ni adalah untuk cari empirical formula. Formula empirik. Teacher dah beritahu untuk empirical formula kena buat jadual, iaitu jadual E, M, N, R. Kalau dalam bahasa Melayu, U, J, B, N. Bukan K, ada yang video masuk kita tengok kita tercakap K, tersasul. UJBK, UJBN ataupun EMNR. E ni adalah elemen, E ni adalah elemen, kemudian M ni adalah mass, N ni bilangan mol dan R ni adalah ratio. Ini number of mol. Ini dah biasalah, U unsur, jisim, bilangan mol, nisbah. So senaraikan unsur kita ada X. X dan juga dia bagi ada fluorin, F. So sekarang buatkan table dia. Okay. So dia beritahu mass of X is 0.4 gram. So 0.4. Untuk fluorin dia tak beritahu mass dia, tapi dia beritahu the mass of X Florida. Awak kena baca betul-betul tau. Dia bukan bukannya mass of fluorin. Dia bagi mass of X Florida ataupun X fluoride. Maksud dia ini adalah mass X campur F dapatlah 0.78. So mass of F is equal to 0.78 tolak 0.4. So dapat berapa dia punya mass? Mana teacher tonteng tadi? Dapat berapa? Tolong teacher kirakan dia punya mass berapa? 0.38. So dapat 0.38 gram. So kat sini 0.38. Next kita nak cari dia punya bilangan mol, number of mol. So 0.4 bahagi dengan 40. 40 ni dapat dari mana? Dia punya relative atomic mass of X 40. Okay, F fluorine 0.38, dia punya relative atomic mass dia 19 bagi 19. So awak akan dapat bilangan mol dia dah lari dah. So bilangan mol dia bersamaan dengan 0.1. 0.1 ke 0.01 eh? 0.01. Ah, 0.01 kalau untuk F 0.02. Bila nak cari number of mol, okay good. Bila nak cari number of mol, ini yang kadang-kadang pelajar tersilap, lost dekat sini. Nak cari ratio atau number of mol bahagi bilangan mol dengan bilangan mol yang paling kecil. So kalau ada tiga, kalau ada tiga bilangan mol kat sini, ada unsur lagi, ada empat, kelima, cari bandingkan antara kelima-lima tu siapa paling kecil. Tapi sebab ni ada dua je, dua unsur, so bilangan mol mana yang paling kecil? 0.01. Ini yang paling kecil. So 0.01 pun kena bagi dengan 0.01.
0.02 pun bahagi dengan 0.01. So dapat berapa? Ini nisbah dia 1, ini nisbah dia 2. So formula empirik untuk X Florida atau X Fluoride adalah X1F2. So jawapan dia adalah B. Okay, setakat ni ada masalah? Tak ada. Okay, so boleh teruskan tak untuk kita tengok nombor last kali, 19? Boleh tak? Okay, Alhamdulillah. So kita tengok kat sini soalan, question kita dengan information. So, what is the mass of glucose? So, dia beritahu mass of glucose. Ini adalah kita punya question. Berapa gsm glukosa? If 1.2 dm cube carbon dioxide gas used. So maksud dia information kita adalah volume of carbon dioxide gas. Isi padu gas carbon dioksida ni adalah kita punya info. So ini carbon dioxide kita punya info, iaitu 1.2 dm cube. And our question is mass of glucose. Glucose mana glucose? C6H12O6 ke O2 ke H2O? Mana satu glukos? Mana mana chemical formula glukos? C6H12O6. So ini adalah kita punya glukos. What is the mass? So kita keluarkan kita punya info kepada kita punya question. So kita punya info adalah 6 mol of carbon dioxide will produce 6 mol carbon dioxide will produce 1 mol of C6H12O6. So sekarang information given is volume which is 1.2 dm cube. So this volume isi padu ni kena convert kepada number of mol. So macam mana nak kira number of mole? Volume over molar volume. So tengok dia punya, pertama sekali kena hati-hati. Tengok unit dia. So unit dia dm cube. Unit untuk molar volume pun dm cube. Okay, so dah sama-sama dm cube, tak perlu convert apa-apa. Kecuali kalau dia punya information dekat atas ni cm cube. Ha, tu kena take note, kena tukarkan molar volume awak kepada cm cube, iaitu 1 dm cube bersamaan dengan 1000 cm cube. Ini cuma friendly reminder saja. Dalam soalan ni tak terlibat sebab volume memang dah dalam dm cube dan molar volume pun dalam dm cube. So 1.2 bahagi dengan 24. So dapat berapa? Berapa number of mole dia? 0.05. 0.5 mol. So kat sini kita tahu bila 6 mol carbon dioxide baru dapat 1 mol glukos. Sekarang ni awak cuma ada 0.05. Awak buatlah ayat macam mana nak bagi awak faham kan? Kadang-kadang kalau ayat teacher 6 mol will produce 1 mol, awak tak faham. Awak cakap senang kata awak ada 6 biji, senang kata awak ada 6 biji carbon dioxide baru dapat 1 biji glukosa. So maksudnya kalau 0.05 mol, berapa glukosa awak dapat? Maksudnya awak kena bahagi ke kena darab? Ni darab. Baru pelajar fizikal. Ha? Bahagi. Rabi tengok Rabi. 6 mol carbon dioxide baru dapat 1. 6 carbon dioxide baru dapat 1. 6 baru dapat 1. So kalau untuk 0.05 dapat berapa? Kan? Adakah dapat lagi banyak? 6 baru dapat 1. 6 biji tu baru dapat 1. So kalau 0.05 kena bahagi. Ha, so 0.05 mol bahagi 6 dapatlah bilangan mol untuk glukosa. Cuba tekan 0.05 mol bagi 6 berapa? Banyak nombor. 3 je. 0.0083. 0.008.
More. Tiga. So kat sini, dari sini kita boleh buat kita buat titik-titik perpuluhan je. Okay, kita buat titik perpuluhan je. So bersamaan dengan mass, dia nak mass kan? Mass ataupun jisim bersamaan dengan 0.008 mol darabkan dengan kita punya molar mass dia, kita adalah apa? Sinar mass 12, keluarkan kat tepi. Molar mass C6H12O6. So bersama dengan 6 darab 12 tambah 1 darab 12 tambah 6 darab 16. So dapat berapa? Molar mass untuk ni berapa? Kenapa molar mass dia tak sempat kira lagi apa-apa? Tak sempat kira ni, dapat ke tak jawapan dia? 12 darab 6 tambah 12 tambah 6 darab 16. So 180. Okay, so 180. So 0.008 bahagi 108, sorry bahagi pula. Darab 180. So dapat berapa? 1.44. Okay, so jawapan dia tak ada kat sini. Betul tak? Jawapan dia tak ada kat sini kan? Sekejap, what is the mass? Kalau guna pecahan boleh tak dapat jawapan? Oh, maksud dia kalau guna betul-betul yang pecahan tu dapat jawapan? Macam mana? 1.2 bagi 24. Okay, betul tak? Per 120. Bagi 6. Maksudnya 0.08 ni? Ke? 1 per 120 darab dengan 180. Dapat 1.499 kan? Okay. So maksud dia kat calculator tu awak kena ambil semua 833 adik-beradik dia tu. Barulah dapat jawapan dia bersamaan dengan ni, kena buat penuh ni. Maksud dia kena buat kos mol awak ni. Kita belajar sesuatu yang baru hari ni, kena hati-hati. 0.05, awak kena tekan 0.05 per 6 darabkan terus dengan 180. Barulah awak dapat sama dengan 1.4999, iaitu menghampiri 1.5 gram. Iaitu memang jawapan dia adalah B. Boleh atau tak boleh? Boleh. Okey, alhamdulillah. So untuk hari ni, tu saja untuk hari ni. Terima kasih melapangkan masa awak semua. Walaupun awak tadi baru habis pukul 2.35 kimia, awak memang padat. Alhamdulillah, tahniah. Kuat semangat awak. Okey, tu je. Teacher doakan semua berjaya. InsyaAllah, jumpa lagi esok. Esok kan Rabu, Khamis, Jumaat. Okey, insyaAllah jumpa esok. Okey, take care, stay safe. Kejap. Nak ambil gambar jap.